welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ni Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Yes, hari ni Lina nak buat ayam masak kicap lemak pedas. Yes, ayam masak kicap lemak manis pedas. So, sebelum ini pun Lina pernah buat kicap, ayam masak kicap macam style Lina. Tapi yang ni something different. Di mana kita boleh rasa pedas-pedas, kita boleh rasa manis-manis. Okey. Sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share with all your friends. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan. Okey kawan-kawan, di sini Lina ambil setengah ekor ayam yang dah dicuci bersih dan Lina marinate dia sekejap dengan lebih kurang half teaspoon serbuk kunyit dan juga sedikit garam. Okey, kita just perap dia for around 15 minutes ke 20 minutes ya. Okey, bahan-bahan ini semua kita nak either y'all boleh tumbuk kasar ataupun y'all boleh pakai hand chopper untuk chop all this ya. Bukan chop untuk grind all this. So di sini Lina ambil 3 biji cili padi. Okey, cili padi ni hijau ke merah ke apa warna pun boleh. And then 2 biji cili merah yang biasa punya. 4 ulas bawang putih. Okey, 4 ulas bawang putih. Yang ini lebih kurang 5 ulas bawang merah yang kecil. Setengah inch alia. Okey, so yang ni nanti Lina nak chop ya. Di sini Lina ambil setengah biji bawang Holland, potong kasar macam ni. Nanti kita nak taburkan atas kita punya kicap ayam biar dia bila kita makan tu dia rasa crunchy, manis lagi kan. Yang untuk masak kicap lemak manis ni, Lina nak masukkan gula Melaka. Okey, gula Melaka. Gula Melaka ni lebih kurang half tablespoon lah, ikut kemanisan masing-masing. And then 2 tablespoon oyster sauce. Okey, dan Lina nak masukkan 2 tablespoon jus asam jawa. Okey, air asam jawa tu 2 tablespoon. And then yang ini 1/4 cawan kicap lemak manis. Okey, kicap lemak manis. Yang ni yang Lina pakai tu kicap lemak manis yang pedas. Okey, tersilap beli hari tu. Apa yang ada kat rumah kita pakai je lah. So lagilah manis dan pedas. So sekarang first kita goreng dulu ayam yang kita perap tu ya. Goreng ayam tu jangan goreng terlalu garing. Kita goreng sampai dia masak separuh. Okey, kita tuang minyak and then biar minyak tu panas. Minyak yang sama yang kita nak pakai untuk nanti masak kicap tu. Okey, sementara kita tunggu minyak tu panas, kita prepare bahan ni untuk kisar ya. Okey kawan-kawan, bila minyak dah panas, kita terus goreng ya.
ayam ni kita dah potong kecil kan. So tak perlu goreng lama sangat ya kawan-kawan. Kalau you all punya ayam tu potongan yang besar-besar means you goreng lama sikit lah. Okey kawan-kawan, minyak yang kita goreng ayam tadi tu Lina dah keluarkan minyak lebihan, tinggal sedikit je untuk tumis bahan-bahan yang kita kisar tadi. Okey kawan-kawan, tadi Lina lupa nak cakap kita kena masukkan daun kari ya. 1 ke 2 tangkai pun boleh. Okey kawan-kawan, kita tumis bahan-bahan ini sampai dia naik bau dan kita masukkan kicap lemak manis ya. Kita masukkan air asam jawa 2 tablespoon. Masukkan oyster sauce. Kita masukkan gula Melaka ya. Okay, Lina tak masukkan garam sebab memang sos-sos ni pun tak ada rasa masin. Okay, sekarang kita masukkan ayam. Kalau anda rasa warna tu tak terang, nak dark-dark, bolehlah masukkan kicap pekat ya. Lina nak tambahkan sedikit kicap pekat, dapatkan color ya, yang hitam sikit. Kalau you all okey dengan color, tak payah masukkan. Okay, finally Lina nak masukkan bawang Holland. Kalau tak ada bawang Holland, bawang merah biasa pun boleh ya. Bawang Holland tu dia manis. Okey. Boleh tutupkan api. Itu je resepi hari ini. Ayam masak kicap pedas. Kicap pedas lemak manis. Yes. So saya harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye. Sedap.